سبحان الله سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر سُبْحَانَ اللهِ وَالْحَمْدُ لِلَّهِ وَلَا إِلَهَ إِلَّا اللهُ اللهُ أَكْبَرُ سُبْحَانَ اللهِ وَالْحَمْدُ لِلَّهِ وَلَا إِلَهَ إِلَّا اللهُ اللهُ أَكْبَرُ سُبْحَانَ اللهِ وَالْحَمْدُ لِلَّهِ ولا إله إلا الله، الله أكبر، سبحان الله والحمد لله، ولا إله إلا الله، الله أكبر، سبحان الله والحمد لله، ولا إله إلا الله. Allahu Akbar InsyaAllah Okey Auzubillah minasyaitani rajim Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera ke atas kalian semua Rahman Allah Keberkatan daripada Allah Pelindungan uh, Pelindungan, pertolongan rezeki, Kasih sayang... Pengampunan... Semoga dilimpahkan ke atas kalian semua... Pengampunan dan segalanya daripada Allah... Subhanallah... Alhamdulillah sahabat-sahabat... dirahmati Allah sekalian... Kami selamat tiba... Uh, daripada Tanah Suci... Lebih kurang petang semalam... Petang... Uh, pukul 3... Uh, lebih kurang pukul 3... InsyaAllah... Alhamdulillah... Uh, sampai pentasman pada Tanah Suci dah berada di Malaysia jemaah balik hari Rabu tuan-tuan musimi musimat Masya Allah um, kalau di di Mekah ni waktu di Mekah Madinah sekarang pukul 2 pagi 2 pagi lebih uh, pukul 2, 2 19 pagi jadi bila tempoh peralihan waktu ni kita masih lagi um, ada kesan lagi lah kesan kita panggil apa ni ha, jet lag ha, macam tu masa kita daripada daripada Malaysia ke buat di tanah suci kita jet lag juga sebab apa pukul 10 malam kat sana sama dengan kalau kat Malaysia pukul 3 pagi gitu ha, jadi kita tak tidur lagi kita dah ngantuk ha, bila kita balik Malaysia pula awal pagi ni kita rasa ngantuk sebab dekat sana kita tengah malam. Ha, begitulah. Masya Allah. Terima kasih Wan Akmal uh, yang tuliskan Ya Allah rindunya dengan air mata yang mengalir emoji air mata. <laughs> Subhanallah. Tuan Puan saya pun sangat rindu. Sangat rindu. Itu yang bila tim tanya Ustazah balik, Ustazah nak rehat ke sehari dua? Saya kata Uh, sebenarnya kekuatan saya pada pada kuliah kekuatan saya pada ceramah ha, sebab itu saya minta tim teruisi isi contoh saya balik saya sampai semalam hari ini dah ada kuliah uh, kuliah pagi ni dan juga petang ni ada ceramah lokasi uh, petang ni saya ada ceramah lokasi uh, di di mana ya eh? Damansara, ah, uh, petani ada di Damansara, masya Allah. Uh, tuan puan musim musimat sahabat sekalian. Alhamdulillah cuaca di Mekah uh, sebab kami last di Mekah kan masuk Madinah dulu lepas tu balik daripada Mekah. Uh, cuaca tengah panas sekarang ni tapi tidaklah sepanas di bulan uh, di bulan haji hari tu. Uh, yang tu betul-betul panas. Sekarang dah di penghujung panas tapi ada juga uh, suhu mencecah 42 darjah Celsius. Empat puluh, tiga sembilan, empat puluh, empat puluh dua. Macam tu. Panas jugalah. Ha, Masya Allah. Jadi saya pun cakap macam uh, jet lag je kan. Ha, macam slow je. Sebab memang kita tengah jet lag lagi lah. Ha, saya baru sampai petang semalam. Masya Allah. Alhamdulillah. Terima kasih Izah Matari. Akmalia JKMK. Okey. Terima kasih semua uh, yang sedang yang menuliskan kata rindu Aisyah Kadir terima kasih Shima Abdullah Noraini Hashim Siti Prihati Didi Zari rindu serindu rindunya Azlina Mos Saju Kemboja rindu Marina saya pun rindu sangat sahabat semua sebab itu bila dah sampai tak boleh tanggung uh, walaupun tadi hampir-hampir dah rasa suruh encik suami yang kau uh, ustaz-ustaz lah pagi ni Ha, lepas tu panggil balik Ustaz. Ustaz tak apa, apa. Boleh, boleh, boleh. Ha, sebab bila kita jet lag ni, ha, kita pun tak boleh nak tidur. Ha, kalau tak sebelas malam kita dah tidur, sepuluh malam dah tidur kan. Pukul dua tu tak nak tidur lagi. Sebab pukul dua dekat sini, eh pukul dua pagi sini dekat, dekat Mekah baru pukul sembilan. Sembilan malam. Jadi, ha, dia macam tu lah kan. Ha, kita jadi tidur lambat. Lepas tu kita bangun pada waktu kita tidur. Itu antara ujian dan cabaran kita. Tapi ala hal. Alhamdulillah ala kulli hal. Wafi kulli hal. Segala puji bagi Allah. Di atas segala sesuatu Dan apa juga keadaan. Masya Allah. Okay. Saya lama tak menyapa sahabat-sahabat. Terima kasih Rosalia Hasmah Hussein, Siti Jaihan Suhana, Rosnani binti Rais Yanto, Cik Lian Ibrahim. Sahabat-sahabat lagi ada wiyah. Uh, warga Singapura Aida Dia terindu Okey lagi Aida Delia Wahid Zuraida Kamarudin Masya Allah Nurubal Qisha Terima kasih Kak Kasih Zita, Maria Arshad. Masya-Allah dah sampai dah saya ketena air. Saya saya Salwa Syara. Hadir dia Syairul Bariyah. masya Ismail Zamzarina. Zaiza reply okay. Mawarni reply tu Aziah. Baguslah alhamdulillah Siti Jaihan Suhana, Nurli Farhan. Siti Michael 4 masya-Allah uh, Siti Michael Sompat uh, Siti Zubaida Siti Zuria Sidi Gamaru 8007 Waalaikumsalam Eh Jumat ni di Kedah Ustazah Kasih Sita Ya betul saya di Kedah hari Jumat ni Ummu Faiq Masya Allah Alhamdulillah Lama tak nampak Ustaz live Ya seminggu Seminggu saya tak live Isnin saya serabu kami Jumat Lepas tu semalam hari Isnin Hari ni hari Selasa. Betul hari, ini hari Selasa. Kan? Hari ni hari Selasa. Oh, lebih kurang 10 hari. 10 hari sebenarnya saya tak live. Hmm. Alhamdulillah tuan puan muslimin muslimat demi Allah sekalian. Di TikTok ni lain sikit ni muka ni jaa, Sekejap jap jap sahabat di TikTok. Kita kena dia macam filter Sekejap Tak apalah. Saya takut edit kan jadi jadi lain pula. Okey. Okey, sebenarnya kita buat no filter kan. Ah betul lah Musa tak lain. Saya pun tengah kebingungan ni ya. Kebingungan. Kenapa kebingungan? Jet lag. Sampai petang semalam. Malam pun tak dapat tidur. Lepas tu pagi pula. Pukul, kita bangun pagi pukul pukul 6 eh. Pukul 6 tu sama pukul 1 pagi ah, di sana. Ah, tapi okey. Kena juga jumpa sahabat semua dalam kuliah pagi ni. Uh, supaya rindu, dendam, uh, dendam rindu ini boleh dilepaskan. ah uh, gitu. Macam apa bercinta. Subhanallah. Terima kasih sahabat-sahabat. Ada yang pepesan PKSK pagi ni. Siapa ni yang pepesan? Dia minta kita doa. Um, Faru, Farud Firza. Sahabat-sahabat, doakan anak saya dan mereka bin Ros Farudin. Dia pemudahkan, dia hati untuk menjawab soalan perpisahan. PKSK pagi ni. PKSK tu exam apa lah? Dan umur berapa lah? Oh, daripada Patani, Thailand. Lai no. Wa'alaikumussalam daripada Patani, Thailand. Okey, lagi Khida Nore. Masya Allah. Semoga sihat. PKSK. Oh, dah jahnaf. Oh, dah jahnaf sekarang namanya PKSK uh, oh, pentak, pentaksiran kemasukan sekolah. kemasukan sekolah khusus PKSK. Oh, nak masuk tiga dan satu. Hah? Oh, untuk tiga dan satu ini kata empat. Oh, gitu. PKSK ujar masuk SBP sekolah berasrama penuh. Saya Rita Seri kata saya yang jumpa Ustazah demi tahu Ustazah buku kat Madinah tu ingat ingat ingat. Oh gitu nak masuk SPP kena fikir sikit. Masya Allah Alhamdulillah nak ujian nak masuk SPP dah abang SM hari ni Semoga berjaya cemerlang cita-cita ibu ayah yang sangat baik. Uh, meluruskan perjalanan uh, perancangan untuk anak masuk sekolah sama penuh. Supaya anak tu lebih disiplin. Supaya dapat sekolah-sekolah yang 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 baik, yang cemerlang. InsyaAllah, insyaAllah. Moga dipermudahkan. Okey. Okey. Di Singapura pun mus, musim cucu saya Muhammad Uwais hak Darjah 2. Singapura. Okey. Betul, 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 betul. Ay, Ustazah ni tak tahu ke sekolah nak. Sekolah, ah, sekolah ah, patutlah. kami tak ada yang ada jenama tahun ni. Uh, Sofwan 5. Sudah dah cepat eh. so dah cepat. Eh? <laughs> so, Raihana dah jauh satu. Kemudian Fatimah lima tahun. Ah ha, tu anak yang ada kat rumah sekarang. Empat orang anak semua dah duduk asrama. Atika di UMK, Universiti Malaysia Kelantan. Lepas tu Luqman di sekolah asrama. Ustaz Zafizah Musa. Uh, kemudian dua orang. Uh, Sarah dengan... Uh, Mai Sarah dengan Imran di tahfiz. He just submit tahfiz kot. Macam tu. Okay. InsyaAllah. Okay, sahabat-sahabat di Allah sekalian. Jom kita mula dulu majlis ilmu kita dengan bacaan umur kitab Al-Fatihah. Kita mula sama-sama membacakan surah Al-Fatihah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. rajim. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين امين يا رب العالمين سبحان الله سترسيا kita sama-sama membacakan ayatul kursi dan tiga kul. Bismillahirrahmanirrahim. Sahabat-sahabat, baca sama-sama ya. Walau di mana anda berada, kita bersatu pada waktu dan saat yang sama dan membacakan ayatul Quran firmanullah ha, kalamullah sama-sama yang uzur yang hid yang sedang istihadah lagi tak ada masalah yang nifas pun boleh sama-sama membacakan ayat-ayat uh, lazim, ayat-ayat pendek dengan niat zikir. Baca sama-sama, sahabat-sahabat. Ayatul kursi, saya dah selalu jelaskan dah. Fadilat, kelebihan, apa yang kita dapat dari sudut perlindungan dan sebagainya. Uh, kemudian kita akan membaca tiga kol, tiga kali. Yang mana Nabi SAW bersabda, barang siapa yang membaca pada waktu pagi dan pada waktu petang. Uh, petang tu malam. Lepas angsa dah boleh start baca sampai malam. Pagi pula daripada pagi, subuh, sebelum subuh tu dah pagi. Masya Allah. Sampailah sebelum zuhur. Ah ha, Masya Allah. Nabi sebut siapa, barang siapa yang pada waktu pagi dan pada waktu, waktu petang. Membaca tiga kul. Iaitu kul huwa Allah. Kul a'udzubia bila falak dan kul a'udzubia rabinas. Tiga kali ya, tuan-puan sekalian. Untuk setiap surah maka akan diberikan kecukupan dan perlindungan daripada segala sesuatu. Masya Allah. Ha, Tuan-puan, sahabat-sahabat semua. Allah akan beri kita kecukupan daripada segala sesuatu apa yang kita perlu. Kita nak cukup apa? Nak cukup hati kita ini rasa cukup dengan apa yang Allah beri. Kita tahu apa yang kita dapat sama ada melalui manusia yang terdekat atau jauh. Itu adalah pemberian daripada Allah dan manusia perantaraan. Dan kita rasa cukup dengan kekurangan. Contoh Allah dah tarik balik. Pun kita tetap rasa cukup. Ha, kita taklah rasa bila Allah ambil sesuatu daripada diri kita, kita dah rasa ada kekurangan dalam hidup kita. Ada something missing. Ha, tak Kita tetap rasa cukup. Tuan-puan sekalian, kona'ah merasa cukup adalah satu erti kekayaan yang sebenar. Erti kaya yang sebenar adalah rasa cukup. Bukan cukup, tuan-tuan sekalian. Kalau kita nak menilai kehidupan kita cukup, percayalah tak pernah cukup. Contoh, masa kita tak ada kereta, kita akan ada cita-cita. Aku ni dah dua tahun naik motor, dapat kancir pun dah cukup dah. Dah syukur dah dapat kancir, dah cukup dah. Kancir. Aku dapat kancil, aku dapat kancil, dah cukup dah. Eh, seronoknya, asalkan ada kereta, kau tak asyik hujan, basah je. Lepas tu, lama-lama, dapatlah kancil, kanci. cukup tak? Dah guna dua tahun, tiga tahun, cukup tak? Kita mula rasa tak cukup dengan kancil. Ha, lepas tu, kita pun, Ay, bestnya tengok Maiwi. Eh, hey, raja jalan raya ni, king of the road ni. Ui, bestnya. Kau dapat Myvi. Dia punya body dia tough, body dia pun apa ni kembang. Cabi-cabi bagi-bagi, bagi-bagi cabi-cabi. Balki bagi-bagi Buat baki gitu. Nampak macam oh, dah muat ramai sikit. Kita pun usaha dapat Myvi. Masya-Allah. Dah lama bawa Myvi. Cukup tak? Ah. Ha. Kita rasa nak upgrade, nak upgrade. Masya Allah. Salah ke upgrade? Tak salah. Boleh kita upgrade. Tapi ketika kita belum dapat upgrade, masih lagi di tahap yang sama, kita tetap rasa cukup. Bukannya kita rasa macam tak cukup, rasa tak suka, rasa macam... Contoh ya, ada orang kereta dah elok dah. Dapat guna MyWi contoh kan. Tapi kerana dia punya keinginan dan rasa tak cukup tu membuatkan dia rasa tak best Maiwi tu. Dia mula dah rasa rimah dengan Maiwi. Dia mula dah rasa macam asyik mengomel je. Asyik merungut je. Ha, Maiwi ni gegarlah. Maiwi ni rim, ni lah. Nampak je gini-gini. Rendah lah. Itulah inilah. Ah ha, contoh. Tuan Puan sekalian faham maksud yang nak saya, saya sampaikan ya. Bukan kereta je. Rumah pun sama kan masa sebelum rumah tu dapur tu ada kabinet cantik bang saya nak buat kabinet simple je bang simple je saya dah syukur dah kabinet sekarang kan semua yang beli yang kita letak-letak ah -letak. ha, tapi terhad bang saya nak kabinet simple je saya dah riki-riki dah harga bang saya dah syukur sangat saya kan banyak duduk kat dapur kan main pujuk suami ni kan Suami pun kerja keras lah. Sampai meminjam lah nak buat kabinet impian. Ah ha, simple je bang. Yang penting ada atas. Bila ada atas ni, ruang tu jimat. Banyak sikit saya boleh simpan. Ha, lepas tu bawah. Bawah ni sinki simple je saya nak. Kos dia 2000 lebih je atas bawah. Saya dah tengok dah harga. Ha, gitu. Insya-Allah bang, nanti kalau ada ni saya akan rajin lagi masak. Ha, gitulah tuan tuan Sekian lebih kurang. Ha, akhirnya dapatlah kabinet yang kita nak tu kat dapur tu. Ha, Mula-mula seronok, seronok. OOTD je. OOTD Eh? OOT, OOT. Asyik OOT je. OOT je kat dapur tu kan? Ha, siap buat lah lah masak. Suka sangat lah ni. Dapat kabinet baru ni. Ha, lepas tu lama-lama. Pergi rumah kawan-kawan. Tengok kabinet lagi lawa. Lepas tu dapur kawan-kawan lagi luas. Mula kita rasa tak cukup dengan dapur kita. Rasa saya tak sebut Tak cukup tapi rasa akan menguji kita. Nah, disebabkan itulah saya sebut tadi tu. Salah ke ustaz nak besarkan dapur, nak upgrade salah ke? Tak salah. Tapi hati-hati dengan perasaan kita. Jangan kerana kita sedang mengejar sesuatu, mengimpikan sesuatu, membuatkan kita tidak bersyukur dengan apa yang kita sedang nikmati pada saat ini. Yang ada pada saat ini. Masya-Allah. Contoh ada hamba Allah Dia berpisah Bercerai dengan suami Masya Allah Tapi dia tetap boleh senyum Lepas tu jumpa saya Ustazah Saya diuji sekian-sekian Baru je Ustazah saya buah habis edah ha. Ini ramai perempuan jumpa saya Saya kata Ya Allah beratnya ujian puan Tapi dia senyum Tapi tak apa Ustazah saya syukur Saya masih ada anak dan anak-anak bersama dengan saya. Ataupun dia sebut, saya syukur Ustazah ujian tu mendekatkan saya kepada Allah. Maksudnya walaupun ada sesuatu nikmat yang ditarik, ada sesuatu yang hilang, tetapi rasa syukur itu akan menyempurnakan. Rasa syukur itu akan memberikan kekuatan. Tidak rasa kurang di atas kekurangan yang ada. Ha. Okey, kenapa saya sebutkan hal ini? tuan tuan sekalian, Masya Allah. Sebab saya ajak tuan-puan untuk membaca tiga kul tiga kali. Dan ia merujuk kepada hadis Nabi SAW. Barang siapa yang membaca tiga kul tiga kali. Ini Nabi bersabda. Barang siapa membaca kul huwa Allah wahad. Dan al Muawizatain, iaitu al-falak dan al-nas. Maka pada waktu pagi tiga kali. Pada waktu petang ataupun malam tiga kali. Tiga kali. Maka Allah berikan kepadanya kecukupan dan perlindungan daripada segala sesuatu. Allah beri kita rasa cukup. Qana'ah adalah satu akhlakul karimah, akhlak yang mulia. Dan qana'ah ini adalah hakikat kaya yang sebenar. Sebab ada orang kaya tak pernah rasa cukup. Dia pergi orang kaya tak pernah dia uji dengan rasa tak cukup. Baju dia dah banyak, semua mahal-mahal. Tapi setiap kali dia jumpa baju, dia jumpa pakaian mahal-mahal. Dia rasa tak cukup. Dia pun beli lagi, beli lagi. Dia uji dengan handbag dah banyak, cantik, mahal-mahal berjenama. Tapi tak, tak pernah rasa cukup. Dah bersusun dah handbag sepuluh tapi dalam kepalanya masih lagi. Eh, kalau aku tak dapat yang tu, aku tak tenang. Aku mesti usaha dapatkan yang tu. Aku nak juga yang tu. Oh, dia punya aim dalam kepala tu membuatkan dia tak tenang. Masya Allah. Dia tak boleh nak menikmati nikmat kerana dia terlalu eager sangat. Dia terlalu nak sangat apa yang dia nak. Jadi tuan puan sekian kaya yang sebenar adalah kaya hati. Itu yang Nabi sebut. Kaya yang sebenar bukan kaya harta, tapi kaya jiwa. Kekayaan yang ada pada hati kita iaitu rasa kenaah, rasa cukup. Lalu kita akan rasa syukur. Subhanallah. Okey, tuan puan musim-musimat mati Allah sekalian. Jadi kita nak baca ayatul kursi dan tiga ku tiga kali. A'udzu billahi Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardh. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وَهُوَ الْعَلِيمُ الْعَظِيمُ Alhamdulillah Surah Ayatul Kursi Ayatul Kursi daripada Surah Tubakara Ia adalah satu ayat yang mempunyai banyak fadilat Kalau saya bacakan hadis Ada lebih lima hadis berkenaan fadilat Ayatul Kursi Sebab itu daripada kecil kita memang uh, Ditekankan oleh Ustaz, ustaz oleh guru-guru untuk hafaz Dan lancar Ayatul Kursi Sahabat semua, MasyaAllah Uh, sama-sama kita cuba menguatkan kembali engagement dengan komen, tuliskan komen apa saja beri salam, doakan, uh, boleh tanya soalan juga, kemudian boleh bagi apa saja kata-kata semangat, motivasi kepada sahabat-sahabat yang hadir. Uh, biasanya sahabat-sahabat yang hadir ni akan tulis doakan saya, doakan anak saya, kan? Jadi kita pun respon balik. Uh, lepas tu kita respon baliklah ah uh, moga sahabat sekian-sekian jadi nanti meriah komen bila komen tu banyak engagement pun menaik sebab apa uh, page lama rasmi saya smart ni memang dah banyak kali kena ban kena warning di dibenamkan uh, jadi sahabat-sahabat uh, uh, punya kerjasama ataupun bentuk sokongan bentuk uh, apa ni sebab itu kita panggil ekspedisi tu excellent pejuang dakwah cyber ...anda adalah pejuang dakwah cyber. Macam mana cara berjuang? Saya dengan cara menyampaikan... Uh, ...dan sama juga mewakafkan masa. Masa yang ada... ...kita sumbangkan masa kita. Uh, sumbangkan tenaga kita. Sebab duduk menyampaikan... ...dan hadir dua-dua menyumbang. Anda pun sumbangkan masa. Sumbangkan telinga. Sumbangkan mata. Kan? Lepas tu sumbangkan masa. Uh, sebab itu kita ada infak masing-masing ketika majlis ilmu. Uh, infak masa tu sumbangan tu. Kemudian uh, peranan anda boleh terus tuliskan emoji, berikan tap tap tap, like kan. Lepas tu boleh berikan give, itu ada sumbangan di muka buku pula star. Lepas tu kalaulah sudi boleh tekan butang share. Supaya lebih ramai yang dapat notification hadir hmm. Dan ramai sahabat kata Saya tak dapat notification Saya tak nampak dah page Usazah Usazah dah tak live ke? Uh, usazah dah tutup account ke? Tak, masih ada Tapi sebab saya banyak langgar Langgar, banyak langgar apa ni? Uh, langgar Apa kita panggil? Langgar Banyak langgar huh? Langgar ni lah Huh, nak nak jumpa perkataan tengah lag a langgar apa guidelines ha langgar undang-undang langgar peraturan saya ada bunyi bising banyak rule community guidance peraturan okey peraturan media sosial ada benda yang saya tak boleh sebut di muka buku di TikTok di ini Ah, violation. Ah, biasa sebut. Ya, ada bunyi. Ada bunyi eh? Ah, sudah ada bunyi ustaz. Di TikTok. Okey, setakat ni kita test okey. Yang ada bunyi tu kena keluar pas masuk, masuk balik. Okey. Sekarang kita nak baca tiga cool tiga kali. So, sahabat-sahabat komen bagi emoji, bagi like, uh, semua tu, terima kasih yang bagi gift tu. Semua itu membantu menguatkan balik engagement live kita dan menaikkan reach. Ah ha, macam tu. Okey, jom kita baca tiga qul 3 kali. Auzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad sahabat-sahabat yang uzur, yang haid, yang isi adah. Isi lagi tak ada isu Yang haid, yang nifas boleh baca dengan niat zikir ya. Boleh baca. Okay. Sorry lah, saya ni masih lag lagi. Jet lag. Baru sampai petang semalam daripada Tanah Suci. Jadi kalau di Mekah ni waktu ni pukul 2.30 pagi. 2 pagi, 2.40 pagi lah. Ha, macam tu. Okay. InsyaAllah kita dah baca sekali. Dah baca dua kali lagi. Kulhu Allah. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في الأقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاسات في الأقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النف ومن شر النفاثات في الأقد ومن شر حاسد اذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنه والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنه والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يسوي في، الذي يسوي في صدور الناس من الجنة والناس، من ما يسقيه، سبحانهم. ما شاء الله، الحمد لله. تواصي صابات صابات، ينديهم ماتي لاجي لكاسيني. Cukup tak kita baca? Ada kata minum kopi. Ah, Masya Allah. Betul? Minum kopi pun membantu. Kopi panas-panas. Oh, sedap. Oh, sahabat-sahabat. Di muka buku. Aktif betul komen. Dah ribu-ribu dah komen. Sahabat di TikTok juga ribu-ribu komen. Masya Allah. Sahabat-sahabat. Mati Allah sekalian. Memang tengah menahan ngantuk. Sebab saya masih jet lag. Sampai daripada Tanah Suci. Daripada Mekah. Sorry sampai petang semalam. So malam tadi masih tak boleh tidur lagi. Pukul 2 pagi. 2 pagi baru tidur, 2 lebih ha, macam tu. Biasalah sebab dekat Mekah kalau pukul 2 pagi dekat Malaysia baru pukul 9. Ha macam tu. Lepas tu bangun pagi pula masih lagi contoh bangun pukul 6. Ha, uh, <coughs> dekat Mekah pukul 1. Betul. <coughs> ha, jadi biasalah jet lag sehari dua tiga hari Tapi hari ni saya dah hadir ceramah lokasi dah Petani dan Naman Mansara. Okey sahabat-sahabat Dimati Allah sekalian Bila on the way balik Saya sebenarnya barulah Mula baca isu-isu Buka Facebook Buka juga di Tanah Suci Tapi yang macam-macam tu je lah Sebab kita sibuk kan Dengan kami bawa jemaah dan sebagainya bila dah sampai dekat airport kita pun mulalah buka buka Facebook, tengok baca scroll scroll. Ya Allah, macam-macam isu di Malaysia kan isu perceraian, perpisahan. Lagi cerita apa lagi yang sedang hangat? Cerita proton. Saya tak apa faham sangat pasal eh bukan proton, Honda. Cerita Honda tu cerita apa eh? Ha, cerita pasal Honda. Honda macam macam lah viral kat Malaysia ni. Lepas tu uh, ya, yeah, paling utama isu Palestin. Sahabat-sahabat, um, kita ni rakyat Malaysia ni lebih banyak minta maaf lah sebenarnya tak salah pula layan isu kan tetapi dia punya layan isu yang yang remeh temeh ni yang tak beri kesan apa pun pada kehidupan kita dan tak ada kaitan pun dengan kehidupan kita berlebih-lebihan hmm. sangat overreact ha, uh, kepada isu semasa yang lebih banyak melibatkan peribadi dan tidak memberi sumbangan pun, tidak memberi apa-apa kesan pun pada diri kita ataupun terhadap agama kita. Uh, tapi memang berlebihan memberi reaksi. Wallahu alam, adakah itu hanya berlaku di Malaysia atau seluruh dunia? Saya rasa seluruh dunia pun macam tu kot. Maksudnya manusia ni terlalu sangat obses dengan media sosial. So dia akan baca, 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 baca Scroll, scroll, scroll Kalau ada sepuluh tulisan Ataupun berita yang berkaitan Portal-portal berita ni Yang online-online berita on, Berita online ni Sepuluh-sepuluh dia baca Lepas tu baca komen pula Lepas tu ditinggalkan komen pula Lepas tu nanti dia asyik duduk tengok komen dia Dapat like ke tak Berapa ramai orang respon ha, Lepas tu ramai pula respon Masya Allah Tuan-puan, muslimi, muslimat, iman tiap Allah sekalian. Bila kita dah bertambah ilmu, bertambah usia, bertambah pengalaman hidup, bertambah lagi urusan-urusan hidup, banyak benda yang kita nak capai kan dalam hidup. Banyak kan target kita, banyak impian kita yang belum tercapai. Kalau kita betul-betul fokus dan sibuk dengan segala yang kita sedang usahakan, kita tak sempat pun. Kita mungkin baca, tapi kita scroll macam tu je. Kita tak sempat pun nak berlebihan. Kita boleh lepaskan, lepaskan. Kadang-kadang saya tengok, saya kata banyaknya masa dia orang ni. Masya Allah berianya dia orang ni. Komen, berbalas komen. Kadang kita tengok orang yang sama dekat sana, komen sana, komen sini. Dia mungkin terlalu sayang artis tersebut. Jadi bila orang cakap buruk, dia pun pertahankan. Artis yang dipertahankan tu, tahu ke yang dia mempertahankannya. Faham tak maksud saya? Begi ya bergaduh ni. Dia bukan macam tu. Saya fan ni. Saya wujud pula fan sebelah suami, ada fan sebelah isteri. Ada fan ni, ni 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 gaduh sesama fan ni. Ha kan. Dia pula bergantung kepada tajuk. Tajuk berita tu pula. Ada tajuk berita sebelah sini, ada tajuk berita sebelah sini. Ada banyak landing page ni, page-page rasmi ni memang batu api. Batu api sungguh. Wartawan pun banyak batu api. Orang tu tengah sedih, tengah nak uh, apa ni cari kesimbangan diri, tengah tak stabil, tengah tak stabil. Dia pun bagilah soalan kila kan. Ha, lagi dia tak dapat ayat ayat tak dapat ayat yang boleh jadi viral. Lagi itulah ditanya soalan-soalan. Watawan yang tak beretika. Watawan punya soalan pun, na'udzubillah. Anda kerja watawan, memanglah nak kerja rating. Mungkin dah bos atas pun tekan. Kau kena tanya soalan yang, soalan killer. Kena tanya sampai, dah kena provoke kan. Watawan dah provoke. Orang keliling duk provoke kata berita pun provoke. Kadang-kadang kita akan tersilap. Tersilap cakap, terlepas sebelum itu kalau boleh nak jaga, plan lain akan senyum. Tapi yang berlaku lain, bila dah provoke. Bila sebelah sini mula, sebelah sini pula mula. Nauzubillah min zalik. Nauzubillah min zalik. Jadi akhirnya asalnya nak berlaku perpisahan dengan cara yang baik, akhirnya dua-dua dua-dua menjadi penilaian masyarakat dua-dua jadi perbualan dan perkataan percakapan maki hamun. nauzubillah mizarik tuan-tuan sekalian bulan 10 ni sebenarnya satu bulan yang menyedihkan umat Islam bulan 10 adalah bulan permulaan perang yang tempoh antara paling lama perang di negara umat Islam di negara umat Islam yang menjadi jantung hati umat Islam di Palestin tuan-puan sekalian Baitul Maqdis belum lagi dibebaskan masih lagi dalam tawanan Yahudin Nasara masih lagi dalam tawanan mereka tuan-puan sekalian tetapi kita mula dah tak ambil tahu dengan apa yang berlaku sama juga peperangan yang sedang meletus tercetus dicetuskan yang sedang berlaku di negara-negara umat Islam. Saya on the way balik hari tu. Kami balik daripada Mekah. Tapi flight di Madinah. Madinah airport. So perjalanan lebih kurang lima jam. Naik taksi. Daripada Mekah ke Madinah lebih kurang lima jam perjalanan. Masya Allah. Yang bawa kami adalah orang Sudan. Uh, maksudnya memang warga negara Sudan... Tapi duduk di Mekah lebih kurang dah 10 tahun. Lepas tu, ialah macam biasalah kita berbual dalam bahasa Arab. Bolehlah sikit-sikit cakap bahasa Arab. Mas Muk, kita tanya. Mas Muka, siapa nama awak? Dia pun kata, Abdul Rahman. Uh, Mina Min Aina. Dia pun jawab, Min Sudan. Daripada Sudan. Anta Mutazawij? Uh, biasalah kadang saya akan tanya soalan tu. Naam, Ana Mutazawij. Awak dah kahwin? Ah, uh, macam tu. Lepas tu kita tanya soalan. Kam auladuk. Ha, berapa orang anak? Oh, lepas tu dia pun sebut. Kullu bintun. Semuanya anak perempuan. Arba'ah bintun. Ha, arba'ah banat. Saya ada empat orang anak perempuan. Laisa walad. Tak ada walad, tak ada anak lelaki. Ha, macam tu. Lepas tu. Um, saya pun tanyalah kam uh, kam umruk akbar ajan ha, tulah ai dulu belajar mesir kan lepas tu lama tak cakap arab macam tulah tunggang terbalik nah semua tu lagi um, umur yang besar berapa dia, dia pun sebut umur yang besar 22 22 tahun lepas tu disebut macam ni now. sepatutnya um, sepatutnya fil jamiah Sepatutnya anak saya dah di universiti. Walakin kullu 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 auladina. Semua anak-anak kami tak bersekolah. La yadhhab ila al-jami'ah. Tak ke universiti, tak sekolah. Semua anak-anak kami tak pergi ke semua anak-anak kami tak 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 belajar stop. Dia terus sedih. Si, siapa kata kenapa? Kenapa? Dia kata harap kerana perang. Ya. Yeah. Dah confused lah. Betul lah kan? Ha. Kerana perang. Saya kata perang. Fisudan. Di Dia kata muzul zaman. Sekian lama. Perang. Perang sana, perang sini. Lepas tu saya tanya. hu. Bainah, bainahu. Bainahu di kalangan siapa a uh, baina uh, yeah, baina muslim muslim dia kata na'am baina muslim wa muslim hada muslim hada muslim walakin yaqtulu ba'dhum ba'd ha macam itulah tetapi membunuh sesama mereka jadi sentiasa keluarga ni kena berpindah randah ke tempat yang selamat saling membunuh membunuh perang saudara tak habis-habis di Sudan jadi sekolah tutup Hidup susah, makan minum susah. Tuan puan sekian hampir seluruh dia pun sebut fi Palestin harab, fi Sudan harab, fi Syria harab, fi kulli makan, fi kulli zam, fi kulli makan, fi kulli biladil muslimin. Harab. Encik tolong cari perkataan tu. Saya rasa macam betul lah like perang. Confusing. Ha, betul lah saya rasa. Okey, tak apa. Musimi musimat di mati Allah sekalian. Ya, betul lah har harap. Harbun perangan. kan? Ay, minta maaf ya. Otak pun lag ni. Bila je lag. Ha? Ha, betul lah tu. Harb. Harbun. Harap. Itu dari segi uh, slang. Uh, disebut harabun. Harap, harap. Harbun. harap. Itu perang. Sebenarnya tuan puan, subhanallah sehingga kiamat hampir kita semua dah dekat tanda kiamat. Wallahu alam dilihat tanda-tanda perang dunia ketiga tu dah dekat. Jangkaan-jangkaan penganalisis perang mengatakan kita ni di ambang perang dunia ketiga. Bahkan seluruh negara umat Islam akan kacau bilau dan akan mengalami peperangan tuan puan sekalian. Adakah kita Malaysia, Indonesia, negara Nusantara ni, Singapura, Brunei, adakah kita tidak termasuk dalam radar perang? Adakah kita yakin? Ha, adakah kita tidak akan diperangi? Sama ada peperangan dalaman berlaku ataupun peperangan sama ada kita serang menyerang sesama sendiri ataupun serangan daripada luar? Sedangkan akhir zaman memang itu akan berlaku akan berlaku peperangan besar. Ha, dan sudah tentu kesannya akan dirasai oleh seluruh dunia dan terutamanya negara umat Islam. Tuan puan dan puan Allah sekalian. Jadi, aa, yang saya kata pemandu teksi Sudan ni kan. Lepas tu saya tanya, dah lama ke tak balik? Aa, tak balik kampung. Dia kata sudah lama. Sudah beberapa tahun tak balik. Saya kata kenapa tak balik, sebab perang Perang di Sudan yang semakin teruk Dan sebab itulah tak boleh balik Memang tak boleh nak landing, tak boleh balik Kalau saya balik, saya tak boleh keluar Saya tak boleh nak keluar balik Saya akan tersekat Siapa yang nak cari rezeki Saya masih dapat hantar lagi rezeki kepada keluarga Untuk membeli makan minum Bekerja sebagai pemandu teksi ha, Bukan kereta dia, tapi kereta syarikat pemandu teksi Puan-puan muslimi muslimat. Lepas tu dia sebut. Hadha dunia khalas. Ha, itu yang sentap hati saya. Dia kata dunia khalas. Ad dunya khalas. Maksud dunia ni akan habis. Dunia ni habis. Dunia ni tak ada apa-apa. Hadha dunia. Dunia ini akan habis. Dunia ini akan hancur. Dunia ni akan musnah. Dia macam sedang pujuk dirinya. Sedang rindukan isteri dan empat orang anak perempuannya di Sudan. Bila saya kata sudah tentu awak ingat pada isi anak-anak, dia kata tom'an. Sah. Mestilah ingat. Walakin dunia khalas. Tetapi dunia ini akan hilang. Dunia ini akan musnah. Dunia ini akan habis. Ha, lepas tu, saya pun sebut hadha alamatul akhirah. Alamatul qiyamah. Dia kata sah. Semua ini alamat kiamat. Tuan-puan musimi musiman Cuba tengok hakikat dunia sekarang. Cuba tengok dunia luar membuatkan isu-isu dalaman dalam Malaysia yang remeh temeh ni kita akan cepat move on. Kita tak berlama membuang masa kita dengan pelbagai isu-isu yang tak berkait dengan agama Islam. Tidak berkait dengan diri kita. Hmm, Masya Allah. Saya tengok ada yang beria-ria lah fan ni, pertahankan sebelah sini, pertahankan sebelah sini. Ini pertahankan yang lelaki, ini pertahankan yang perempuan. Lepas tu gaduh pula di media sosial. Sedangkan yang dipertahankan tu individu tu, hamba Allah tu, tak tahu pun ni. Netizen ni sanggup bergaduh sesama sendiri ni. Sanggup berlawan-lawan ni. Allahu Akbar. Sebab itu kalau kita dalam ujian yang berat, dalam kesedihan, kita kena letak dalam mindset dunia ni sementara dunia ni akan kita tinggalkan. Akhirat kekal abadi selamanya itu yang kita sedang tuju. Tak apalah Allah ambil bahagia dunia ni. Tak apalah dunia ni sedih, dunia ni pilu, dunia ni sakit. Tak apa, it's okay. Sebab Allah nak suruh kita tak rasa cinta sangat dunia ni. Supaya kita rasa dunia ni adalah sesuatu yang kita yang kita patut rasa sakit. Bila rasa sakit, ujian datang. Yang patut pun rasa macam ni. Yang kita risau, kita terlalu rasa syok, seronok, rasa gembira sangat dengan dunia. tu yang kita kena bimbang, tuan-tuan sekalian. Ya, dunia sementara, akhirat selamanya. Jadi, sahabat-sahabat di -sahabat, Allah sekalian, Masya Allah, bulan 10 adalah bulan kesedihan umat Islam. Sebenarnya kita berada di bulan yang mana, tercetus permulaan peperangan antara yang paling lama. Kalau sebelum ini, 60 hari, 2 bulan, 3 bulan, 4 bulan, stop. Tetapi peperangan yang sedang berlaku di Gaza. Gaza. Sekarang ini itulah pun setahun lebih tuan puan sekian. Dah setahun lebih. 42,000. 42,000. Bukan 4,000 ya. 42,000 telah syahid telah meninggal dunia. 42,000 tuan puan sekian. Kalau bunyi 4 orang. Kalau 4 orang. Tercetusnya satu perang. Lepas tu dalam taman kita empat orang dah meninggal. Sebab apa tuan-puan sekalian? Keluasan Gaza tu lebih kurang satu daerah je. Kecil saja tuan-puan sekalian. Saiz Gaza tu lebih kecil daripada Perlis. Ha, Perlis tu dah kecil kan? Tapi dia lebih kecil tau. Namun purata penduduk, juta tu, berapa juta? Saya tak ingat lah penduduk Gaza. Empat um, juta ke berapa juta? Maksudnya, tanah kecil, Lepas tu penduduk sangat padat sebab semua orang Palestin uh, masuk maksudnya daripada Baitul Maqdis berpindah, berpindah, berpindah jadi kompres. Duduk tu sempit-sempit kan di Gaza. Lepas tu dikecilkan lagi. Sini perang, sini bom, sini bom kecil lagi. Kompres lagi jumlah yang besar tu. Bayangkan kalau tak silap saya, penduduk Perlis ni lebih kurang berapa orang rakyat Perlis? 200 ribu eh? 300 ribu, 400 ribu. Tak, saya bagi contoh tu supaya kita ni boleh buat boleh buat bayangan, gambaran. pelis Perlis. Berapa keluasan Perlis? Masuk Perlis lah. Comel je. Negeri paling comel di Malaysia. Kecil. Rakyat pula 200 lebih. Ha, 280 ribu. Bayangkan yang Gaza tu. Dan bila sudah diserang satu wilayah, satu kita panggil, satu, satu apa kita panggil? Satu daerah. Mereka pindah-pindah. Dan penduduk Gaza sebelum perang, lebih kurang 2 juta lebih kan? 3 juta. Ya. Yeah. 3. Tak apa, Ustaz tengah cari. Ya. Yeah. Penduduk Masanya sebuah wilayah yang kecil tapi jumlah penduduk yang sangat padat. Hmm? Entah. Keseluruhan sebenarnya. Bukannya Gaza tu kan satu satu tempat kan. Lepas tu berpindah-berpindah tu. Juta lah tu apa Saya pernah baca. Juta penduduk Gaza. Penduduk ni memang juta. Jadi bagaimana ya dengan jumlah yang padat sudah tentulah memerlukan sumber makanan, sumber perubatan, sumber air, sumber tempat tinggal tu yang banyak tuan-tuan sekalian. Subhanallah, tetapi semua disekat, semua terputus. Tak boleh nak keluar, tak boleh nak masuk. Bayangkan. Allahu Akbar. Nauzubillah min Sahabat-sahabat yang -sahabat Allah sekalian, masya-Allah. Kematian syahid lebih 40,000 kita kalau dalam taman dan daerah kita 4 pak orang meninggal pun dah ramai. Bayangkan kalau disebut berlaku ni 40 orang dah meninggal. Ui itu dah besar dah 40 orang dah meninggal. Kalau sebut 400. Contoh negeri Sembilan dah 400 orang meninggal. Negeri Sembilan tu besar sikitlah daripada Perlis kan. 400 meninggal. Ui 400 dah mati. Itu dah dahsyat dah bunyi tu. Kalau sebut saya duduk Negeri Sembilan eh. ya. tu saya sebut contoh Negeri Sembilan. Lepas tu naik lagi, naik lagi. Empat meninggal. Bayangkan kalau empat Sekarang syahid lebih empat puluh ribu. Dan beratus ribu lagi yang cacat. Yang luka parah. Yang cacat tak ada tangan, tak ada kaki. Kesan daripada bom-bom uh, dan sebagainya. Kanak-kanak tujuh belas ribu. 70,000 kanak-kanak wafat meninggal dunia. Lepas orang tua, wanita. Allahu Akbar. Tuan Puan sekalian. Eh? Ini masih berlangsung lagi. Tuan Puan sekalian. Masih berlangsung. Dah lebih satu tahun. So itu bulan 10 adalah bulan kesedihan. Bulan kesedihan dan saya minta tim Musazah Azmat pun cakna dengan isu-isu semasa ni. Saya bila duduk dekat Mekah Madinah, saya tak tengok. Ha, tapi saya serahkan pada tim lah. Isu semasa banjir saya tengok tak ada posting Isu semasa berkaitan dengan Apa yang sedang berlaku di sana juga tak ada apa-apa posting Memang pun Bila kita buat posting Kita buat tentang ni Tapi ada cara Supaya posting kita tu tidak membuatkan Page kita kena uh, di ban So Maksud saya lah kena buat Tim tolong Ada isu semasa kita kena ikuti dan kena respon Supaya menunjukkan bahawa kita ni kita ni sensitif perihatin terhadap umat Islam. Ini sebenarnya isu-isu yang lebih besar yang berkait dengan agama kita, dengan diri kita. Dibandingkan dengan isu-isu peribadi yang memang seronok bila dibicarakan. Sehinggakan bila kita bercakap isu-isu peribadi tentang penceraian artis, tentang penceraian, penceraian influencer, Soalannya itu adalah isu besar, isu umat. Dikupas, dikupas. Kalau kupasan kita itu memberi manfaat, ada kebaikan, maka Alhamdulillah silakan. Tetapi, apabila terlalu banyak assumption, terlalu banyak jangkaan itu, jangkaan ini, kutuk-mengutuk, ayat-ayat yang sini, ayat-ayat yang soalannya dia confident lah yang sebelah sini salah. Yang sebelah sini betul buat penilaian buat penilaian sedangkan kita tak tahu apa cerita sebenar macam kita duduk satu rumah pula kan macam duduk satu rumah tahu macam mana perangai suami macam mana perangai isteri tu macam duduk satu rumah kepunya kupasan ulasan tu komen tu macam duduk satu rumah macam tahu naudzubillah min zalik di akhir zaman ni, ni akhir zaman ni adalah zaman fitnah fitnah jadi makanan harian fitnah tu dia punya spirit tu sangat laju dan dahsyat maka orang yang selamat adalah orang yang selamat daripada segala bentuk fitnah saya bila bila tengok isu-isu macam ni jadi perhatian jadi perbualan hangat malam tadi saya adalah tulis sikit subhanallah tuan-tuan dimati -tuan, Allah sekalian Hmm. Tak tahu nak nak sebut apa kan? Bukan tak tahu, tahu ada banyak benda nak nak sebut. Masya-Allah, ujian kan? Ujian bagi mereka, ujian bagi kita juga. Ujian bagi suami isteri, ujian bagi anak-anak juga. Bagi anak mereka, ujian. Ujian untuk kita semua juga. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, falyaqul khaira aw liyasmut." Mankana yu'minu billahi wal yawmil akhir Mankana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khaira aw liyasmut Maksudnya adalah nabi bersabda Hadis yang sahih Barang siapa yang beriman kepada Allah dan beriman kepada hari akhirat maka berkatalah sesuatu dengan baik atau diam hmm. Itu amaran atau peringatan nabi Nabi kata kalau kamu betul beriman, kalau kamu orang beriman, kalau kamu betul percaya pada Allah dan kamu percaya bahawa adanya hari akhirat, hari kiamat, ada pembalasan, ada hisap di dunia, akan ada balasan di akhirat, ada syurga neraka. Bila Nabi sebut, barang siapa yang beriman kepada Allah, maka yu'minu yu billahi wa yawmil akhir. Barang siapa yang beriman kepada Allah dan beriman kepada hari akhirat fal yakul khaira maka dia akan berkata yang baik aw ataupun diam diam kalau kita rasa macam i geram je nak maki sebab kita tak suka sangat dia ni dia ni macam aku yakin dia ni memang dia yang salah dia ni memang teruk lah Perangai dia ni memang teruk lah Rasa nak maki ni Rasa nak tulis ni Tengok orang maki rasa nak maki juga Tahan diri, tahan diri. Biarlah maki tu sorang-sorang Kalau seorang tak syok, dengan laki je. Ih, saya geram lah bang, gini, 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 gini. Dah setakat tu, itu pun dah ada catatan yang dah tak elok dah tu. Tak pasal-pasal kan? Tapi tak boleh ni nak bendung, nak membendung perasaan ni. Lagi tak cakap ni tak lepas. Kurang-kurangnya, dia lepas geram tu dengan pasangan. Tapi kalau boleh tak perlu pun sebenarnya tak ada kaitan. Nabi sebut fal yakul khaira aw yasmut. Maka kata berkatalah yang baik. Ustaz Sesmi tengah tunggu tim ada bagi tak info-info tentang tentang saudara kita di sana yang lebih lengkap. Tak ada. Tak ada bagi dalam dalam grup. Tentang fakta-fakta yang saya tanya tadi tu. Okey, saya rasa ke tim tak hadir kuliah ni ya. Tim ada hadir tak ni? Ha, masya-Allah. Musimi-musimat di mata Allah sekalian. Media sosial ni, ini yang banyak membunuh jiwa manusia hari ini, membunuh masa dan mengurangkan usia. Ruginya lah tu apa sekalian. Umat Islam ni, kalau fokus betul kepada peningkatan kualiti diri, apa yang nak dibuat, usaha ikhtiar, cari rizki, berniaga terbetul, kemudian apa, buatlah sesuatu saya tengok semalam ada satu gambar ni. Ada seorang wanita ni, wanita di China saya rasa. Atau di negara mana eh? Wanita ni dah ketika umur dia 40 lebih, dia punya cita-cita adalah untuk menukar kawasan gurun kepada kawasan hijau. Saya tengok satu dokumentari ni. Dan orang kampung dia tertawakan dia. Sebab kawasan tu memang tak ada pokok, kering kontang. Okey. Okey. Kering kontang. Lepas tu, pada peringkat awal, dia duduk angkut-angkut pokok, dia tanam. Kawasan tu memang gersang. Kering kontang kemudian dia punya cita-cita dia kata dia nak jadikan kawasan ini menghijau ha, macam tu lah bukan sempit tau, bukan kecil keluasan beberapa ek, uh, puluh ekar ataupun hektar, ekar, ekar macam tu lah, tetapi wanita ini sangat konsisten sangat konsisten, dia buat hari demi hari, bulan demi bulan, tahun demi tahun dan sekarang usia wanita ni mungkin dah 60 ke 70 lebih dan dia sedang tersenyum... Di kawasan yang menghijau... Dan menjadi tarikan pelancong... Masya Allah... Dia tanam... Dia siram... Dia angkut air... Masa saya tengok semalam... Di komentari tentang wanita ni... Sehingga kawasan itu jadi hijau... Cantik... Apa semua... Menjadi ni... Ketika dulu dia dikutuk... Soalnya buat sesuatu yang... Membazir... Tak perlu ni... Membuat sesuatu yang tak ada makna... Tetapi... Kerana itu adalah fokus dia dalam hidup fokus fokus dia fokus tuan pua kalau kita fokus dan buat betul-betul hari-hari kita fokus insyaallah jadi memang jadi tuan puan sekeleh ha sebenarnya dalam hidup kita bukan cerita tentang apa yang kita berjaya tau apa yang kita berjaya buat tak ceritanya adalah tentang sejauh mana kita tak give up sejauh mana kita tidak give up Sejauh mana kita tak apa Istilah maksudnya Tak putus asa Masya Allah Ujian datang Tak tak putus asa Buat lagi Buat lagi Cuba lagi Cara ni tak jadi Cara ni Kalaulah kita orang Melayu Islam kita ni Fokus betul tentang apa yang diusahakan Apa yang dicita-citakan Apa yang dibuat Kita dah dapat Buat, buat pelbagai inovasi Kita dah boleh bangga dah dengan kejayaan Melayu Islam kita. Bangga dah. Dalam kita sibuk, ha-ha, remeh, temeh, berita tak habis-habis. Tuan Puan sekalian, dia dah ada satu jabatan, namanya Jabatan Netizen kan? Kementerian Netizen, Jabatan Netizen. Berita tu non-stop cerita ni hari ni, cerita ni, viral ni, viral ni, viral ni. Berapa banyak mengambil masa, mengambil emosi, mengambil fikiran? Tu kadang-kadang saya kata banyaknya masa dia orang ni, ya Allah, duduk fokus isu ni. Wanita ni dia mencari sesuatu fokus dalam hidup dia untuk dia capai. Apa fokus dia? Dia nak tanam pokok. Dia nak berbakti pada tanah. Dia usaha, dia buat tanpa apa-apa alasan. Dia boleh buat macam-macam alasan air jauh kawasan ni kurang taburan air tak ada orang tanam pokok ha. saya rasa saya ada simpan lah keratan tu ataupun saya print screen saya tengok di Kementerian wanita ni wanita ni dia hari ni dulu dia duduk angkut air angkut pokok lepas tu hari ni dia ambil gambar tersenyum kawasan menghijau yang sangat cantik ha tuan-tuan ada ramai mana di kalangan kita ni yang ada tanah dekat kampung tapi tak diusahakan. Tak diusahakan? Tanah tu terbiar lah. Tanah tu tanah pusaka. Ada ramai keluarga jumpa saya, ustazah, kami nak wakaf tanah. 10 ekar, ustazah. Yang ni nak wakaf 20 ekar, ni 5 ekar. Saya tak terima. Sebab apa? Tanah tu dalam hutan dekat kampung. Saya kata kami tak boleh terima macam tu je. Bila harta wakaf ni, walaupun pemberian, kalau kami tak mampu nak usahakan, nanti kami yang akan menjawab di hadapan Allah kelak. Apa yang kamu buat ha, dengan wakaf-wakaf ni? Masya Allah. Jadi sahabat-sahabat Tuan Puan Dimitri Allah sekalian, bukan sombong, bukan kami tak nak, kami tak heran. Oh kami sukalah dapat tanah. Tapi kalau kami tak mampu. Jadi kita ada amanah tu dengan tanah tanah pusaka. Walaupun jauh kat dalam, tapi kalau diusahakan, ditanam, barulah kita rasa masa kita ni berharga, barulah keluar ayat. Oh, saya tak tahu pula cerita tu. Saya tak ada masa lah nak ikuti. Baru best ayat tu keluar daripada mulut kita, tuan-puan. Kita sibuk, tak sempat nak ikut cerita-cerita yang -cerita meh-temeh ni. Sebab so, itu saya kata banyaknya masa dia orang. Kita rasa tak cukup masa nak buat itu, nak buat ni, nak fikir itu, nak fikir ni, nak usahakan tu, usahakan ni. Uzubillah minzali. Lepas tu merungut. Merungut itu, merungut ini, macam-macamlah dirungutkan. Sedangkan kita tak manfaatkan betul pun masa kita, tenaga kita. Jadi anda umur berapa pun, 50, 60, 70, tetap boleh beri manfaat. Kena cari sesuatu yang difokuskan. Dan saya dapati wanita-wanita yang mudah sentak, mudah sedih ada sengah tu sebab saya tak respon sebagaimana dia harap dia punya sedih tu Ustazah tak suka saya ya Ustazah benci saya ya Ustazah saya tak kenapa boleh fikir macam ni Ustazah macam tak nampak saya kan ramai orang kita perhatikan hati kita terlalu rapuh cepat sedih terlalu lapar sangat perhatian orang terlalu terlalu ayat terlalu terlalu, terlalu ni kerana kita ni terlalu banyak membuang masa dengan sesuatu yang tidak berfaedah. Hidup kita pun macam tak berfaedah. Kita ni tak ada disiplin hidup. Tak ada disiplin. Kalau siapa ada disiplin, dia fokus tau. Dia fokus. Sebab itu, kurang-kurangnya kita kena ada habit orang berjaya. Bukan maksud orang berjaya ni kena kaya tuan-tuan sekalian. Bukan semisi orang berjaya ni maksudnya dia kena ada nama, ada pengaruh. Ada ramai orang kampung, hidupnya sangat berkualiti. Kan? Walaupun orang tak dikenali, tapi berkualiti. Dia ada disiplin. Solat dia awal waktu, di masjid, di surau. Disiplin. Setiap pagi baca ayatul kursi. Aa, baca surah yasin. Setiap pagi, sebab ada hadis tentang fadilat. Setiap pagi baca ayatul kursi. Setiap malam baca ayatul eh, ayat kursi surah yasin. Dia punya disiplin malam mesti baca al-muq, mesti baca sejadah. Ha. Lepas tu dia disiplin waktu makan dia. Disiplin makanan dia. Disiplin kemas tempat tidur. Bangun tidur je. Baca Alhamdulillah lazi ahyana ba'da ba ma'amatana wa'ala nusyur. Disiplin dia baca doa. Bangun tidur. Lepas tu terus kemas, bersih. Semua ni. Oh. Kemas tempat tidur ada satu disiplin mindset orang-orang hebat. Masya Allah. Bangun tidur je kemas, bersih, lepas tu menuju ke tandas menyucikan diri. Bangun paling kurang sejam sebelum subuh. Oh, itu terbaik tu, disiplin yang sangat bagus. Tu. Walaupun dia dah tak ada jawatan apa dah, tapi disiplin diri tu dia akan membentuk penampilan diri, disiplin penampilan yang kemas. Kemas, bersih, bertenaga. Masya-Allah. Disiplin pergi jogging kalau kita tengok walaupun umur 60, 70, 80 ada display yang bagus, air muka pun jernih, semangat, senyum pun lain, cara bercakap pun lain. Dan orang-orang yang seperti ini tuan puan sekalian, yang ada habit yang sangat bagus, disiplin yang sangat bagus, masya-Allah. Dia mudah sangat nak nak avoid, nak lindungi dirinya daripada sesuatu yang tak ada manfaat. Sebab itu Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, dia antara tanda-tanda kebaikan seseorang kesempurnaan iman kamu kamu ni orang yang bagus ketak ni nabi kata apa apabila dia meninggalkan sesuatu yang tidak ada kaitan dengan dirinya yang tak ada kaitan dengan dirinya dia tinggalkan oh yang ni tak ada kaitan ada manfaat ke untuk aku tak ada so dia le ego ada kaitan ke tak ada kaitan cerita atas ni tak ada kaitan dia bukan sedara-sedara. Dia bukan kawan pun Dan kalau aku komen pun dia, dia, pun tak baca Yang dapatnya kepuasan diri je Tapi kita tetap akan dihisap Di antara kekuatan kesempurnaan iman Antara kebaikan orang beriman itu adalah Apabila dia mampu meninggalkan sesuatu yang tidak ada kaitan dengan dirinya Masya Allah Tuan-puan muslimin muslimat di mati Allah sekalian Hmm. Ia Terima kasih Fini Luville Masya Allah Okey Sebagai penutup Sekarang dah setengah. Saya pun Saya sebenarnya Masih jet lag ha, Macam tu lah Saya baru sampai Pada Tanah Suci Petang semalam So Malam tadi pun Tak boleh nak tidur lagi Dua pagi pun Macam tu lagi kan Terkejut-terkejut Lepas tu bila kita bangun awal Tu yang muka nampak sembab Kan ha, Nampak teruk kan ha, Macam tu lah ya Biasa orang 2-3 hari juga Jet lag Ha, saya semalam sampai hari ni dah kuliah petang ni dekat Damansara. Jadi macam tu. Tuan-tuan sekian sebagai penutup. Masya Allah. Sebagai penutup muslimi-musliman. Sahabat-sahabat mati Allah sekalian. Apabila kita melihat sebuah rumah tangga yang runtuh. Ambil iktibar dan fokus pada keluarga kita. Okey. Bila kita melihat ada sebuah keluarga yang runtuh. Ambil aktibar dan fokus pada keluarga kita. Faham? Masya Allah. Kalaupun kita rasa nak juga baca komen, ambil dari sudut yang positif. Contoh, ada tulisan ataupun komen yang beri nasihat, maka ambil. Ataupun jadi muhasabah diri, membuatkan kita rasa nak baiki diri, jadi isi yang lebih baik. Yang lelaki pula bila baca komen-komen contoh tentang nafkah sebab ia melibatkan isu nafkah dan sebagainya maka ambil itibar dan rasa nak perbaiki diri jadi lebih baik. Ha. Kalau tengok isu yang sedang berlaku sekarang dikatakan sebelah isteri, sebelah wanita tak bersyukur, sebelah suami tak jalan tanggungjawab. Jadi apa yang kita boleh ambil intibar sebagai isteri, kita rasa kita kena jadi hamba Allah yang bersyukur. Bukan saya kata itulah yang berlaku, tapi itu kesimpulan yang dibuat oleh netizen. Sedangkan kita tak tahu cerita yang sebenar. Kemudian bagi lelaki pula, saya tengok mereka bincangkan tentang isu nafkah ni seolahnya itu ada isu remeh. Sedangkan nafkah adalah isu basic dan isu ada besar. Sama juga dengan peringatan nabi tentang wanita dan syukur. Oh, shih, tuan tuan sekalian. Kalau saya nak, kalau kita nak buat peringatan kepada para wanita sekalian, kita memang akan diuji rasa tidak cukup. Manakala lelaki pula diuji dengan rasa dia dah bagi cukup. Wanita diuji dengan perasaan tak cukup lelaki pula rasa dah beri cukup. Isi ni, ni kata abang, awak ni tak rom, awak ni tak romantik. Tak romantik apa? Nak romantik macam mana lagi? Awak ni kan tak cakap pun I love you ke apa. Saya memanglah tak cakap love dengan mulut tapi dengan tindakan. Orang perempuan rasa tak cukup, lelaki rasa dah cukup. Ha, faham tak? Konflik tu. Masya-Allah. Isi rasa tak cukup. Pemberian rumah tu rasa tak cukup, awak kerja dah lebih cukuplah ni. Ha. Nak menguruskan perasaan ni yang boleh menyelesaikan adalah keimanan dan ketakwaan. Iman, takwa, rasa kenaah. Sebab itu rumah tangga ni pasangan suami isteri wajib hadir majlis ilmu. Wajib sebab ilmu lah yang boleh meredakan Ilmu lah yang boleh mencukupkan apa yang rasa tak cukup. Tuan-puan pernah tak? Bila hadir majlis ilmu, dengar ceramah, dengar kuliah. Daripada sebelum itu ada masalah, tiba-tiba rasa masalah tu telerai. Rupanya hati kita ni khubur dunia, terlalu mencintai dunia. Menyebabkan masalah tu masalah ni. Bila kita hadir, dengar kuliah guru-guru, dengar uh, ceramah, mulalah cara berfikir kita diubah, rasa kita juga diubah. Lepas tu balik kita pun minta maaf dengan suami. Bang saya minta maaf ya. Daripada rasa kita yang betul, lepas tu kita rasa kita yang salah. Suami pun minta maaf juga. Masya Allah. Memang keberkatan majlis ilmu ni luar biasa tuan puan sekalian. Kesan dia pada kita dan pada kita melihat sebuah rumah tangga yang runtuh, jaga rumah tangga kita. Kita melihat satu perniagaan yang bankrupt, jaga perniagaan kita. Tak perlu kita nak kupas banyak tentang perniagaan orang lain. Melihat masalah pada anak orang lain, jaga anak kita. Kita tengok sebuah keluarga sedang melakukan kemungkaran. Sebuah keluarga, satu keluarga buat kemungkaran. Satu keluarga pakai seksi, satu keluarga berjoget-joget, satu keluarga tunjuk pusat, satu keluarga tunjuk itu, tunjuk ini, satu keluarga. Maka pengajaran kita ambil jaga keluarga kita. Masya Allah. Allahu Akbar. Itulah sebenarnya kalau saya saya boleh katakan kebaikan daripada media sosial. Ada kebaikan dia. Supaya ia menjadi satu peringatan kepada diri kita. Masya Allah. Alhamdulillah. Terima kasih tuan-puan. Semoga bermanfaat. Muhammad Asalai dan silap. Kita tangguhkan kuliah kita dengan Tazmai Kafarah dan Surah Wal-Az. Bismillahirrahmanirrahim. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك بسم الله الرحمن الرحيم إن الإنسان لفي إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم الحمد لله الحمد لله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ya, jumpa petang ni ada ceramah petang ni insyaAllah secara live.